الله الرحمن الرحيم، أحييكم بتحية الإسلام تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي إكيم إف إم. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil Arabiyah, Puan Mona Jasman. Seterusnya sidang pendengar IKIM yang dirahmati Allah sekalian. Saya Ustaz Muhammad Rushdi alias akan dibantu oleh seorang pelajar saya iaitu Zahra untuk sesi yang seterusnya insya-Allah. Untuk sesi ini saya akan melakukan latih tubi menggunakan istifham, iaitu kata soalan, dengan mengulang semula perkataan-perkataan yang telah digunakan pada sesi yang lepas. Saya mengharapkan dengan pengulangan perkataan yang lepas akan membantu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pada hari ini kita akan menggunakan soalan hanya dari perkataan aina, maknanya di manakah, yang akan disertakan dengan penggunaan fi'il mudhari', iaitu perbuatan yang sedang ataupun akan berlaku. Zahra akan bertanya kepada saya dengan menggunakan perkataan ini insya-Allah. Tafaddali ya Zahra. Aina satadhhabu ba'da qalilin ya ustaz? Ma makna aina? Di manakah? Satadhhabu, kamu akan pergi. Ba'da qalilin, ma maknahu? Sebentar lagi. Nah, maratan ukhra. Aina satadhhabu ba'da qalilin ya ustaz? Sa'adhhabu ila al-hadiqati, ma makna sa'adhhabu? Saya akan pergi. Ila al-hadiqati, ke taman. Naam. Is'alini maratan ukhra. Aina satadhhabu ba'da qalilin ya ustaz? Sa'adhhabu ila al-hadiqah. Thumma as-su'al as-sani. Aina satashtari al-kitaba ya ustaz? Ma makna aina satashtari? Di manakah kamu akan beli? Al-kitaba, ma maknahu? Buku. Naam, is'alini maratan ukhra. Aina satashtari al-kitaba ya ustaz? Sa'ashtari al-kitaba fi al-maktabah, ma makna sa'ashtari? Saya akan beli al-kitaba, buku. Fi al-maktabah, di kedai. Kedai buku. Naam. Maratan ukhra is'alini ya Zahra. Aina satashtari al-kitaba ya ustaz? Sa'ashtari al-kitaba fi al-maktaba. Thumma as-su'al as-thalith. Aina satatanawalu al-asha'a hadhihi al-layla ya ustaz? Ma makna aina? Di manakah? Satatanawalu, kamu akan mengambil. Al-asha'a, ma makna al-asha'? Makan malam. Hadhihi al-layla, ma makna hadhihi al-layla? Malam ini. Naam. Is'alini maratan ukhra. Aina satatanawalu al-asha'a hadhihi al-layla ya ustaz? Sa'atanawalu al-asha'a fi baiti ammi,
ما معنى سأتناول؟ Saya akan mengambil. Al-asya'a. Makan malam. Fi. Di. Baiti ammi. Rumah pakcik saya. Naam. Is'alini maratan ukhra. Aina satatanawalu al-asya'a hadhihi al-layla ya ustaz? Sa'atanawalu al-asya'a fi baiti ammi. Kemudian saya akan bertanyakan soalan yang sama kepada Zahra. As-su'alul awal, aina satadhhabina ba'da qalilin ya Zahra? Sa'adhhabu ila al-buhairah. Ma makna sa'adhhabu? Saya akan pergi. Ila al-buhairah, ma ma'nahu? Tasik. Naam, al-buhairah tasik. As'aluki maratan ukhra ya Zahra, aina satadhhabina ba'da qalilin ya Zahra? Sa'adhhabu ila al-buhairah. Thumma as-su'al al-thani, aina satashtarina al-kitaba? Ma makna satashtarina? Kamu akan beli. Naam. Aina satashtarina al-kitaba ya Zahra? Sa'ashtari al-kitaba fi al-fasli. Ma makna as-sa'ashtari? Saya akan beli. Al-kitaba, buku. Fil fasli, di kelas. Naam. Maratan ukhra as'aluki ya Zahra, aina satashtarina al-kitaba ya Zahra? Sa'ashtari al-kitaba fi al-fasli. Thumma as-su'al al-thalith, aina satatanawalina? Ma ma'nahu? Kamu akan mengambil. Naam. Al-asya'a, makan malam. Hadhihi al-laylah, ma ma'nahu? Malam ini. Naam. Aina satatanawalina al-asya'a? Not at all.